Hello, hello guys. Welcome to Idea Bodoh. Tok Sri Ismail Sabri, I got highly respect to you. Okay, saya harap Perdana Menteri kita ni dapat membuang semua kolok-kolok bangang-bangang menteri ni. Tolonglah buat pencucian, tolonglah. Datuk Ismail Sabri, tolong saya merayu. Saya merayu. Sebab apa? Terlampau banyak bodoh di dalam kabinet sekarang. Terlampau banyak bangang di dalam kabinet sekarang. Terlampau banyak keiguan di dalam kabinet sekarang. Dan terlampau banyak yang duk ingat poket sendiri daripada perut orang sekarang. Rakyat Malaysia sekarang duk menduka, duk menangis. Ada yang kehilangan anak, ada yang kehilangan ibu, ada yang kehilangan binatang kesayangan. Dan anda menteri-menteri boleh pergi buat pelancaran. Malam kononnya nak tolong kepala otak empa. Tui! Uish! Sempena nak bantu apa tu mangsa-mangsa banjir. Malam ni buat dinner. Siap boleh print banting. Sampai bisa kena baling banting kat muka politician. Ha? Sampai bisa kena baling banting ataupun kena baling pokok, baling batu bata kat muka. Apa tak pernah kena lagi kan? Jangan sampai perkena. Nah. Politician, please jadi politician yang ada otak. Otak dekat sini, bukan otak kat lutut bangang oi. Tengok menteri buat pelancaran ni, kodoh nak banjir, nak ada pelancaran ni. Habis tu, mangsa-mangsa perlukan bot. Menteri main dengan bot-bot dengan semua dia beradik dekat sini. Kodohnya nak tengok kodoh. Ampa ingat banjir tu apa? Laut. Hantu kena bawa semua pres-pres ikut sekali kat bot. Bot. Nak maki tak boleh sebab kota-kota ni, sat gigi saya terkenal. Tapi saya cakap dengan hati saya. Okay? Malu saya ada menteri macam ni. Malu saya nak beritahu dekat rakyat-rakyat dekat Saudi ni tentang menteri dekat Malaysia. Malu, malu. Saya lagi suka bercakap tentang rakyat Malaysia. Okay? Saya tak kisahlah saya balik ni mana-mana menteri nak tengok muka saya, nak jeling ke, tak mau nak pandang ke, hampa punya puasai. Sebanyak mana hampa tak boleh pandang muka aku, triple aku tak boleh pandang muka politician. Tanpa politician, Malaysia will live. Malaysia India, Malaysia Malay, Malaysia Chinese, Malaysia Iban, Malaysia Kadazan, the whole kaum-kaum di Malaysia kuat. Kami semua boleh jijak empalah politician. Jangan sampai aku balik Malaysia, aku akan himpunkan semua kaum-kaum pergi sembok empa. Menteri-menteri tak nak akai. Okey, itu sahaja untuk hari ini. Jangan lupa like, comment and subscribe untuk saya punya channel. Jumpa lagi di video seterusnya. Idea Bodoh.